بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين أما بعد Alhamdulillah muslimin dan muslimat para penonton sekalian Hari ini kita sudah berada 21 Ramadhan 1442 Bersamaan dengan 3 Mei 2021 Bermakna kita telah masuk 10 hari yang terakhir di bulan Ramadhan Mudah-mudahan Allah SWT anugerahkan kita dapat beribadat, berqiyam, bertahajud, bersedekah pada malam Lailatul Qadar yang terletak di salah satu daripada malam-malam yang sepuluh akhir ini. InsyaAllah. Para jemaah sekalian, kita teruskan pengajian kita dalam tafsir Surah Taha. Surah Taha, surah yang ke-20. Surah Taha, surah yang ke-20. Juzuk yang ke-16. Sambungan kita dalam episod ini iaitu Nabi Musa AS duduk di Istana Fir'aun. Berdepan dengan Fir'aun secara fizikal, secara direct. Dan uh, dalam siri yang lepas, kita juga telah bincang tentang bagaimana Uh, keadaan uh, Nabi Musa dengan Harun membuat persiapan persiapan untuk bertemu dengan gergasi besar dunia pada masa itu kan maka alhamdulillah Nabi Musa telah pun uh, mengemukakan dakwah dia dan Firaun juga telah membalas mengemukakan hujah balas menimbulkan syubhat keraguan yang boleh menyebabkan pengikut dia makin makin taksub, makin fanatik, tak mau buka minda dan sebagainya. Namun begitu Nabi Musa AS telah menggunakan hujah yang sangat mantap yang telah diwahyukan oleh Allah Azza wa Jalla kepadanya. Baik, sambungan kita pada kali ini bermula ayat 56. Ayat 56 insya-Allah episod ini berakhir dengan ayat 64. 64 iaitu suasana Firaun dan kuncu-kuncunya telah membuat tuduhan liar terhadap Nabi Musa alaihissalam. Konon-kononnya Musa ni siapa? Musa ini alisahir dan uh, Nabi Musa juga telah menyahut cabaran untuk bertemu berdepan secara depan dengan ahli-ahli sihir Firaun yang begitu ramai. Baik, sebelum kita pergi kepada penjelasan kita baca dulu beberapa ayat yang ada di hadapan kita ini mudah-mudahan Allah Taala beri keberkatan kepada majlis ilmu kita dan memberkati hidup kita bersama dengan keluarga kita hidupnya beriman mati dengan husnul khatimah dibangkit dalam keadaan aman dan berakhir dalam jannah insyaallah ayat 56 اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولقد اريناه اياتنا كلها فكذب وابى قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى فلناتينك بسحر مثله فاجعل بيننا فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا انت لا نخلفه نحن ولا انت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينه وان يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم اتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب, فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا امرهم بينهم واسروا النجوى قالوا ان هذان لساحران يريدا ان يخرجاكم يريدا ان يخرجاكم من ارضكم بسحرهما ويذهبا ويذهبا بطريقتكم المثلى فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ ثُمَّ اتُوا صَفَّا وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى Balik kita kepada ayat 56. Maknanya setelah Nabi Musa AS berjumpa dengan Fir'aun, berdepan dengan Fir'aun, dia sudah kemukakan apa yang nak disampaikan Nabi Musa sudah sampaikan wahyu dia walaupun dengan cara yang begitu baik dengan cara yang sangat lembut sebagai seorang pendakwah bahasanya lembut tutur katanya bersopan santun tetapi berprinsip ini penting ni kan berprinsip maklumat kita tidak goyah bahasa lembut tapi maklumat tegas itu sangat penting kita sebagai pendakwah kena belajar uslub yang diajar oleh Allah kepada rasulnya kita bimbang hari ni bila kita ni nampak lantang tapi bila berdepan dengan orang yang kita nak dakwahkan mungkin dengan sebab kedudukan dia kita jadi goyah jadi lemah bahasa kita ah, tak apalah Eh, Selur-selur lah, pelan-pelan lah. Tak? Oh, Kohor-kohor lah. Nah, jadi mula, orang panggil mula tak tegas. Dan ini kita bimbang hari ni. Nah. Maka, bila Nabi Musa kemukakan kepada Fir'aun tentang dakwah dia, Jina kabi ayatim Fir'aun menggunakan dialog. Dia tak tangkap Musa, tapi dia dialog. Fama rabbukumaya Musa. Nabi Musa dah terangkan siapa Tuhan dia. Kemudian apa respon Fir'aun terhadap dakwah yang dibawa oleh Nabi Musa AS setelah dia lihat, dia sendiri tengok apa yang dia tengok, tengok dalam ayat kita ni. Ayat 56. Walaqad araynahu ayatina kullaha fakazzaba wa dan demi sesungguhnya kami telah mempertunjukkan Kami tunjukkan, tontonkan kepada Fir'aun Segala tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan kami Allah Tanda dia ni, dia bawa di tangan dia tongkat Dan tangan dia sendiri sudah menjadi bercahaya ada ulama kata tanda-tanda sini semua sembilan tanda. Kita kata wallahu alam sebab ini baru pertama kali Musa berdepan dengan Fir'aun Kan Baik Aku dah tunjuk pada kamu Hey Fir'aun Tanda-tanda kekuasaan kami Kekuasaan Allah Azza wa Jalla Dalam pada itu Respon Fir'aun Sepatutnya Dah dia tengok benda pelik berlaku Boleh terima lah Tapi apa boleh buat Nasibnya malang fakazzaba wa aba Dalam pada itu ia mendustakan Musa aba enggan tak mau beriman subhanallah Tengok nota 876 Setelah Allah Subhanahu taala menerangkan nikmat nya yang telah dikurniakan kepada umat manusia, maka dalam ayat ini disambung semula kisah Nabi Musa alaihissalam dengan Fir'aun. Lalu diterangkan, walaupun Nabi Musa telah menunjukkan kepada Fir'aun segala jenis mukjizat yang dibawanya, tetapi Fir'aun tetap kufur, enggan, tak mau beriman. Dahlah sombong, angkuh, tak mau beriman, mula nak nak menimbulkan keraguan, nak menimbulkan uh, orang panggil syakwa sangka, Kono-kononya Nabi Musa dia ada agenda sendiri ni. Mu ni Musa. Besar kepala dah kamu sekarang ni Musa ya. Dulu kamu duduk sini, aku bela kamu, aku jaga kamu. Oh, dia pun keluar kata-kata supaya pengikut dia makin percaya dan makin menjauhkan diri daripada terpengaruh dengan siapa? Dengan apa yang dibawa oleh Nabi Musa. Oh, tengok dia kata. قَالُوا أَجِئْتَنَا لِتُخْرِجَنَا مِنْ أَرُضِنَا بِسِحْرِكَ يَا مُوسَىٰ Allah Akbar Nasik lah, kita kata nasik malang Orang tak beruntung hidupnya Fir'aun berkata Qala Fir'aun Patuhkah engkau datang kepada kami untuk mengeluarkan kami dari negeri kami dengan seher muhe Musa. Allahu Akbar. Konon-kononnya, konon-kononnya apa? Musa ni ahli seher. Tengok 877 nota. Mu'jizat-mu'jizat -mu yang ditunjukkan oleh Nabi Musa disifatkan oleh Fir'aun sebagai seher. Dan ditakuti akan menarik ramai pengikut-pengikutnya, kunju-kunjunya, yang berakhir dengan menumbangkan kerajaannya. Ha, Fir'aun mula mula rasa goyah lah, rasa rasa tak sedap hati ni. Kan? Allahu Akbar. Dia kata apa? Dia kata Musa, mu ni sebenarnya ada agenda sendiri ni. Ada agenda tersembunyi kamu ni. Mu ni bukan pendakwah tapi nak rampas kerajaan. Nak rampas kerajaan. Kita ni macam itulah kadang-kadang para pendakwah. Pendakwah yang mukhlis, yang ikhlas... ...memberi nasihat kepada pemerintah dengan cara baik. Tetapi oleh kerana mereka bimbang... ...nasihat yang disampaikan itu akan... Apa ini, ...membuka mata dan minda rakyat... ...menyebabkan kerajaan akan hilang... ...ataupun uh, terdedah dia punya kelemahan maka ketika itulah akta-akta akan digunakan. Jadi hari ini Fir'aun, dia berdepan dengan Musa, Allah SWT tidak izinkan untuk langsung dia tangkap Musa dibunuh, mana kalau di awal-awal lagi mungkin dia benang, tapi diberi peluang untuk Nabi Musa berdakwah. Cuma Fir'aun menggunakan pendekatan di sini, atau kalau dah tengok dalam surah Yunus dia kata qalu ajitana lital fitana amma wajadna alaihi abauna Musa ni mari tu nak suruh kita tinggalkan ajaran datuk nenek kita nak sembah Tuhan satu je ah. yang pentingnya Firaun dah mula macam-macam dia punya macam-macam dia punya kerenah baik Firaun kata Musa kamu jangan rasa besar jangan, jangan rasa hebat sangatlah kan Mu ni sebenarnya apa dia cerihr bisihri kaya Musa Mu ni cuba nak mengeluarkan kami ha daripada negeri kami bisihrika dengan sihirmu baik Mu ingat kamu ingat kamu je ke pandai sihir oh di Mesir ni negeri yang kaya dengan ahli sihir Fir'aun pun kata, negeri aku ni kaya dengan ahli sihir. Dalam Quran, Allah SWT tak sebut berapa kebilangan bilangan ahli sah sahara tu Fir'aun. Tidak disebut kepada kita berapa bilangan ahli sihir. Tetapi, di dalam kitab sejarah ada menyebutkan. Saya sebut di sini dengan kata-kata wallahu Allah Taala yang Maha mengetahui berapa bilangan dia. Tengok dalam kitab. Ulama berbeza pandangan tentang ahli sihir yang datang Ja'abihim Fir'aun yang Fir'aun kumpulkan untuk berdepan dengan Nabi Musa. Berapa ramai? Al-Imam Ibn Kathir menukilkan dalam kitabnya Al-Bidayah wa Nihayah. Al-Bidayah wa Nihayah. Dia kata apa? Qila. Kalau kata biasanya kalau Imam-Imam Musa -imam ini kata Qila menunjukkan orang kata. Mana bahasa-bahasa bahasa tidak autentik lah bila kata qila tu. Berapa ribu? Dia kata 80 ribu. 80 ribu ahli sahil. Dalam negara Mesir yang besar tu boleh katakan setiap kampung tu ada cawangan sihir belaka. Masya Allah. Ini kata-kata ambil daripada Muhammad bin Ka'ab. Kata-kata yang kedua, Sab'in al 70 ribu. Oh, siapa kata? Al-Qasim bin Abi Burdah sudi kata 30 ribu. Masya Allah. Abi Umamah kata 19 ribu. Muhammad bin Isha, ahli, ahli, ahli sejarah kata 15 ribu. 15 ribu. Ini yang, ini yang awal yang saya sebut. 15 ribu ni dalam sofatu tafasir dia, dia, dia tulis yang ni. Ka'ab bin Al-Ahbar mengatakan Isnai Ashara, 12 ribu. Cuma ada riwayat daripada Ibnu Abi Hatim meriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas kanu sab'ina rajulan 70 orang ataupun 72 orang. Wallahu alam. Jadi kita kata kalau 70 orang logiklah sebagai ketua yang akan berdepan dengan Musa. Boleh jadi yang ribu-ribu tu pengikut pengikut lah ahli-ahli kalau kita kat ahli lah kan. Ha, contoh kat, macam kita hari ni satu kumpulan ada ahli. Ini cawangan dalam cawangan itu ada berapa orang? Maka timbullah 80,000 berapa ribu tadi. Wallahu a'lam. Yang pentingnya kita kata Wallahu a'lam berapa bilangan. Al-Quran tak sebut. Baik. Kalau kita anggap sebagai 72 orang, logik. 72 masuk dalam kawasan yang pembesar lagi, ketua-ketua dia, ketua-ketua saya Baik. Fir'aun kata apa? Musa. Mu jangan tunjuk kamu tu pandai sangat. Tengok ayat 58. Fala na'tiyannaka bi misli. Oh, kalau demikian keadaan kamu ni lawan nak jadi ahli sihir Musa, kan? Sesungguhnya kami juga akan bawakan kepada kamu ahli sihir seperti itu untuk lawanmu. Mu jangan rasa besar. Aku akan bawa ahli sihir lawan lebih bijak daripada mu lagi. Oh, itu dia. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifuhu nahnu wa la anta makanan suwa. Oleh itu, maka tentukanlah suatu janji antara kami dengan kamu yang kita bersama tidak akan memungkirinya di suatu tempat yang sesuai bagi kedua belah pihak. Musa, gini lah. Kita akan lawan. Kita akan lawan dengan ahli sihir juga. Membawa sihir, aku kumpul ahli sihir. Berapa, berapa orang? Ketua ketua dia 70 orang. Atau 72 orang. Kita kata, Allah wa'alam. Baik, sekarang ni kita nak janji satu hari, satu tempat, kita jumpa sana. Oh, Nabi Musa, seronoklah. Fir'aun nak kumpul orang, Eh kita ni nak kumpul orang payah. Kumpul ramai-ramai kan tak ada permit kena tangkap kan. Masya Allah. Macam sama kita inilah kalau kumpul tak kena tempat. Nanti kena compound macam-macam kita kena. Baik. Jadi Nabi Musa Fir'aun nak kerah orang. Nak kumpulkan orang. Nak panggil semua ahli dia. Nabi Musa langsung dengan keberanian, dengan keyakinan, dengan pertolongan Allah. Musa confident. Musa kata boleh. Nak bila? Apa Nabi Musa bagi cadangan. Dia kata kita jumpa satu tempat satu hari makanan sua di tempat yang yang sesuai. Mana di tengah-tengah di bandar senang rakyat nak keluar berkumpul mudah tempat itu pula luas. Oh, baik. Nabi Musa jawab. Qala maw'idukum yawmuz zinah. Nabi Musa menjawab dengan penuh keyakinan Confident Tempoh yang aku tetapkan Tempoh yang aku tetapkan Untuk kamu itu Untuk pertemuan kita Iaitulah Iaitu hari perayaan Mana tempat Kita jumpa di tengah bandar Tempat yang luas Hari pula hari perayaan Perayaan apa di sini Tengok 878 ia ni hari perayaan tahunan mereka. Jadi puak-puak Fir'aun ni, dia ada Yaumuz Dia panggil hari perayaan. Macam-macam nama dia lah. Kan? Ada kata hari raya dia. Ada kata hari apa saja hari lah. Yaumun Nairuz. Yang yang pentingnya hari tu hari perayaan. Hari pesta puak-puak pengikut Fir'aun. Nabi kata, Musa kata, kita jumpa hari tu. Allahu Akbar. Maknanya hari sudah ditetapkan. Tempat ditetapkan. Jam berapa? Ini baru lengkap. Kita punya ad-lan Ini ada setengah orang ini lan tak lengkap. Wa ayyuhsyaran Dan hendaklah orang ramai berhimpun pada waktu duha. Mana duha ni sekitar pukul 9 pagi. 8.30 pukul 10 itu masih lagi waktu duha. Waktu duha. Ah sudah lengkaplah waktu duha iaitu pertengahan waktu pagi. Jadi alhamdulillah. Iklan lengkap. Hari yaumuz Zina Waktu duha. Tempat makanan suap. Mana tempat yang lah tempat yang cantik. Iklan Biar begini. Ada setengah orang ni dia iklan Masjid At-Taqwa. Mana? Tak ada tempat. Kita kena ingat kalau dulu Masjid At-Taqwa kita buat banner, kita gantung depan masjid kita, tak ada masalah. Tapi sekarang alam maya kita tak iklan di Facebook di mana-mana yang -mana, menyebabkan orang seluruh Malaysia, seluruh dunia baca masjid mana. Ha. Jadi peringatan supaya sekaya kepada eh, eh, admin ataupun editor eh, apa ni ahli-ahli desain yang buat iklan kena lengkap masjid ar-rahman Pondok Sungai Durian, Kuala Kerai. Kelantan. Orang tengok, oh di sini rupanya. Bukan kampung kami. Masjid Ar-Rahman banyak atas dunia ni. Kan? Masjid At-Taqwa banyak juga. Maka kita kena lengkapkan iklan dengan sesuai dengan masa kita lah ni. Ha, nah, jadi Nabi Musa lengkap dia punya iklan. Baik. Sesalah Nabi Musa berdepan dengan Fir'aun. Temu janji telah diambil tarikhnya dan tempatnya dan masanya. Maka apa janji? Apa jadi dengan Fir'aun? Oh. Tengok ayat 60. Fatawalla Fir'aun fajama'a kaidahu summa ata. Maka Fir'aun pun berangkat dari majlis itu, yakni majlis pertemuannya dengan Nabi Musa, semasa Nabi Musa berhujah dengannya dan membuat perjanjian itu. Jadi Fir'aun kata, bereslah. Sesalah kita. Masa sudah ada, kita jumpa di sana. Oh, Maknanya Fir'aun pun, eh hey, goyang juga ni. Musa walaupun dua orang, tapi power dia punya mu'jizat, eh, tak berani. Nah, itu kadang-kadang kita ni, orang yang bawa hujah, orang yang datang dengan hujah datang dengan ayat dengan bukti-bukti walaupun dia tak ramai tapi boleh membuka minda masyarakat masyarakat boleh berfikir masa telah firaun mula goyah bahaya ni kumpul ramai-ramai lagi merbahaya. tapi itulah ketetapan Allah Azza wajalla nak jatuhkan Firaun yang sombong yang angkuh itu dengan cara dimalukan di hadapan rakyatnya sendiri. Kita tengok episod yang seterusnya insyaAllah Baik. Fa jama'a Firaun Firaun pun keluar daripada majlis kita kira selesailah perundingan. Fa jama'a kaidahu thumma ata Lalu dia mengumpulkan ahli-ahli sihir untuk menjalankan tipu dayanya. Mana Firaun mula mengerahkan Uh, unit media dia ataupun siapa sajalah yang sesuai pada zaman itu kamu kerahkan semua ahli-ahli sihir yang terhandal yang terhebat dalam dunia Mesir kita kumpul di sini oh mari pergi panggil, panggil sebagaimana dalam ayat lain dalam surah Yunus 79 wa qala fir'aun tuni bikulli sahirin alim Fir'aun telah memberi arahan kepada pegawai-pegawai dia, bawa kepada aku segala alisahir alim, pakar. Jangan orang yang, yang, yang kecil-kecil, nak, nak sahirin alim. Kita nak ketua alisahir yang bijak-bijak. Yang kecil tak padan dengan Musa ni. Sekali Musa campur tongkat dia, melambung sekali dengan ahli Kan? Allahu Akbar. Ah, ha. Summa ata kemudian dia datang ke tempat perlawanan. Pada jemaah sekalian dalam ayat ini Allah Taala ringkaskan. Tapi cerita panjang dia di mana dalam surah Asy-Syu'ara tanda. Dalam surah Asy-Syu'ara ayat 36 hingga 42 ini yang dikatakan tafsirul Quran bil Quran. Ini menarik. Qalu arjih wa akhahu wa ba'asu fil mada'ini hasirin Biarlah dulu Musa dengan adik-adik ni biar balik. Kamu semua pergi. Cari semua yaktu ka bi kulli alim. Pergi cari pakar-pakar sehir yang bijak. Fajumi as-saharatu li miqati yawm ma'lum maka mereka telah jemput ahli sehir pada hari yang dijanjikan, yaumuz zinah. Bila berkumpul, dalam ayat kita ni tak ada dalam suara ada wa qila lin nasi hal antum mujtami'un Firaun kata semua ada kumpul ahli-ahli sahih, pakar-pakar, bijak-bijak semua sudah ada ya la'allana nattabi'u as-sahara in kanu humul ghalibin Firaun kata kita akan ikutlah ahli-ahli sahih ni kalau mereka menang mana mereka ni kira banyaklah dapatnya bonus ke apa benda bawa masuk ahli sihir tak kira lah lebih kurang 70 orang tadi. Falamma jaa as-saharatu <Sess> qalu li fir'aun. Oh, Ali Zeh pemari. Mengadap Firaun dulu sebelum jumpa Musa ni. Qalu li fir'aun, <Sess> tuan, tuanku. Tuan apa sajalah, panggil lah Firaun, tuan Firaun. A <Sess> inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin bos. Kalau kami menang dengan Musa hari ini, bagaimana kita punya bayaran? Ha. Mungkin kerja saya pun nak cari fulus. Awal-awal lagi minta fees. Minta bayaran dengan Fir'aun. Um, Mu nak bayar berapa? Fir'aun um kata apa? Qala na'am. Jangan bimbang bayaran. Wa innakum izal laminal muqarrabin. Kalau kamu menang, Kamulah orang yang paling rapat dengan istana Firaun. Oh, jangan takut. Bukan setakat bagi duit ya. Orang rapat. Boleh, boleh pingat tu pingat ni. Orang yang rapat dengan istana. Dengan dengan Firaun. Jangan bimbang. Baiklah. Kemudian. Bila berkumpul. Selesai dah. Firaun berunding dengan Ali sihir. Ali sehir sudah mendapat jaminan. Laminal Muqarrabin. Akan menjadi orang rapat Firaun. Maka dibawalah Ahli Sehir bertemu dengan Musa. Nabi Musa AS tidak gopoh. Orang Kelantan kata, tak berlorak. Tak berlorak ni maknanya tidak gopoh lah. Kan? Ah. Ahli Sehir, semua ni Ahli Sehir, hebat-hebat. Nabi Musa menyampaikan tazkirah. Allahu Akbar. Ini kita para pendakwah. Jangan lupa. Ada peluang berdakwah, kemukakan. Ada peluang kita nak sampaikan, kemukakan. Ini peluang, fursah. Sebelum apa-apa jadi, sampaikan Islam. Mesej risalah Islamiah kepada Ali sihir. Apa dia Musa kata? Tengok, ayat 61. Ayat lahum Musa Nabi Musa berkata kepada mereka kepada siapa? Kepada Sahara. Kepada Alisehir. Ada setengah riwayat kata, Kepada Fir'aun dengan Alisehirnya sekali. Bolehlah dua-dua pun tak ada masalah. Apa Musa kata? Wailakum Celakalah kamu kelak. Hati-hati. Fir'aun, Alisehir, Wailakum celakalah kamu La taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi'adab Janganlah kamu mendakwa secara dusta terhadap Allah Azza wa Jalla. Mu tengok kebenaran, mu jangan bohong. Tengok nota 881. Iyani berkatalah Musa kepada ahli-ahli sihir Firaun janganlah kamu mengatakan mu'jizat-mu'jizat -mu yang aku tunjukkan itu sebagai sehir aku tunjuk pada kamu tungkatmu dengan ilmu yang ada pada kamu hei ahli sehir, kamu jangan bohong cakap, ini betul, ini sehir oh, tegas Nabi Musa dan jangan, janganlah kamu gunakan sehir kamu yang dusta itu untuk mengabui pandangan orang ramai dari melehak kebenaran yang aku bawa kamu jangan salah guna. Sahih so, hey, itu main-main suka-suka aja. Tapi kalau nak sekat orang daripada kebenaran, jangan. Hmm. Ha, oh, tengok. Fa yusihatakum azab. Kalau kamu buat juga kerana dengan sebab itu ia akan membinasakan kamu dengan azab seksa dan sesungguhnya tetap hampa dan kecewa orang-orang yang dusta. Itu dia panggil tazkirah. Nabi Musa telah menyampaikan tazkirah kepada siapa? Kepada Saharah, kepada Ali Sehir, ataupun kepada bos Fir'aun sendiri. Bila Musa lontar tazkirah ringkas, tapi tazkirah ini orang panggil tembus ke hati Saharah Ali Sehir. Apa jadi tuan-tuan? Ali Sehir mula berbisik-bisik sama dia. Tengok ayat 62. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asrru najwa Maka mereka pun berbantahan dan berunding sesama sendiri mengenai perkara sihir mereka ai hai kita sihir ni boleh ke lawan ni boleh ke fatanaza'u bila ahli sahih dengar ucapan Musa, tazkirah Nabi Musa, mereka mula goyah, mula berbeza pandangan. Ha, sudah lah. Fatanaza'u amrahum, ay ikhtalafu. Dan mereka rahsiakan apa yang mereka rundingkan. Bisik sana, bisik sini. Macam nak buat? Ha, tengok ni kata. Ay tajazabul hadis sirran fima bainahu. Maknanya, Mari sama-sama ahli sihir berbisik. Wa balagu fi ikhfa'ihi min Firaun dan mereka sembunyikan apa yang mereka bisik itu daripada Firaun. Apa dia yang dia bisik? Ha, tengok ni dia tengok ayat ni. Dia kata yang mereka bisik itu wa asarun najwa ini dalam tafsir Qurtubi, Qurtubi kata qala qatadah ulama tafsir kata dah ni. Dia kata, di antara bisikan ahli ahli sihir, in kana ma ja'a bihi sihran Kita jangan bimbang. Kalau Musa ni ahli sihir, dia tak akan mampu lawan kita bawa puluh orang ni. Ni boh-boh sehir belaka ni, bukan orang kecil-kecil. Tapi wa in kana min indillah tapi kalau Musa ni bukan ahli sihir. Apa ini yang bawa itu mari daripada Allah. Hmm, apa jadi? Fasayakunu lahu amrun. Kita akan kalah. Mana kalau dia ahli sihir, kita lawan, kita menang. Tapi kalau dia bukan sihir, kita akan kalah hari ini. Itu dia panggil bisikan di antara sama-sama ahli sihir. Hmm. Kata di Muqatil, uh, Kata orang lain pula, ah, yang tak sedap ni. Yang mereka tak mau tak mau bagi tahu Firaun. Dikata in ghalabana Kalau dia boleh tewaskan kita, kita ikut dia. Kita akan beriman dengan ajaran yang dibawa oleh Musa. Ha, sudah. Ha, sudah adalah. Jadi Firaun pun tak tahu. Tapi ahli Seher pun bukannya buka apa? Bukan nak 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 mengaku kalah selalu, cuma andaian-andaian tu buat. Maknanya kalau dia ke ahli Seher kita akan kalahkan dia. Kalau dia bukan ada Seher kita akan kalah dan kemungkinan kita akan ikut dia. Sosi-sosi di antara antara sahara ahli Seher Tapi ahli Seher tak mau tunjuk dia kalah, nak lawan juga dengan Musa ni. Kalau tak lawan, tak tahu pula siapa dia betul, siapa dia hebat, betul ke Musa ni alis saya ke tidak. Kan? Dia pun nak tunjuk ke Fir'aun. Kalau menang, minal muqarrabin. Bukan, bukan sebarang kan. Kalau menang, minal muqarrabin. Kan? Tengok ayat 63. قالوا ان هذان لساحران يريدان يريدان ان يخرجاكم من ارضكم بسحرهما أَنْ يُخْرِجَاكُمْ مِنْ أَرُضِكُمْ بِسِحْرِهِمَا وَيَذْهَبَا بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُسْلَى Qalu Siapa dia Qalu? Ayat As-Sahara Berkatalah ahli-ahli sihir Dua orang ini Siapa dia dua orang ini? Musa dengan Harun lah Kan? dua orang ni, dua orang ya dia pergi. Nabi Musa tak bawa pengikut, tak bawa keluarga dia. Dia pergi dua tu ya. Punyalah berani. Sesungguhnya dua ahli sihir ni, Musa dengan Harun ni ahli sihir, pakar sihir. Yang bertujuan hendak mengeluarkan kamu dari negeri kamu dengan sihir mereka. Hak so, sebenarnya dia ni ahli sihir, tapi dia nak tunjuk berani. Nak jatuhkan kerajaan bos Fir'aun sebab dia nak berkuasa dan hendak melenyapkan kepercayaan serta adat peraturan kamu yang utama. Dia juga nak hilangkan pegangan yang kita. Sebaik-baik pegangan ajaran ini, yang apa yang kita pegang sekarang. Ni Musa mari bawa tauhid, Allah Taala satu, eh pelik. Ha, dia, dia dia tuduh konon-kononnya Nabi Musa alaihi ini mari nak rebut takhta kerajaan nak rebut takhta kerajaan bukan semata-mata a uh, dakwah. Oh, kita pun kadang-kadang macam tu juga kan. Ada orang kata, hey, dia orang ni bukan orang dakwah ni." Nak kerusi je tu. Begitulah dunia. Oh, apa ni berlaku dalam dunia hari ni. Baik. Apa kita nak buat? فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ ثُمَّأْتُوا صَفَّةً وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَ Ini masih lagi Ali Fir'aun, Ali Sehir berbincang sama-sama dia apa yang kita nak buat. Apa yang kita nak buat. فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ Oleh itu, Kata di ketua besar ahli sihir, satukanlah segala cara helah kamu. Jadi kita kena satukan. Maknanya ketua yang paling hebat sekali Sehir yang paling hebat, dia depan. Dia yang akan lawan Musa dulu. Yang lain-lain ikut. -lain jangan kita jangan berpecah. Istilah hari istilah budak-budak kala -budak ni, geng kita jangan pecah. dia panggil geng kita, puak kita jangan pecah. Mana puak sehir Oh maka usahalah kamu apa dia usaha fa jtahidu fi ihkam cuba gabungkan sahi kita Nabi Akwa untuk kita lawan ha summa tu safa kemudian datanglah beramai dalam satu barisan satu saf untuk menentang Musa jangan ada solek-solek belakang kita mesti solid geng kita jangan pecah Ha, puak kita jangan pecah maknanya jangan ada pertelingkahan. Kita mesti lawan. Ah, ha, sedap juga dia punya ni. Dan apa dia kata? Wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Dan sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang menang pada hari ini. Siapa dia menang? Dialah beruntung. Sebab apa beruntung? Yang pertama selesai masalah dia dengan Musa. Yang pertama, kan? Yang kedua, ah, bos telah janjikan minal muqarrabin, kamu akan jadi orang rapat dengan aku. Ah, tengok nota dia kata apa? Orang yang menang pada ini beruntung, yakni beruntunglah orang yang dapat mengalahkan Musa dan Harun dengan pangkat kebesaran yang dijanjikan oleh Firaun. Habis kita, maknanya perundingan di antara Musa dengan Ali Zahir bila jumpa beradap depan boleh jadi boleh jadilah saya kata tapi tak ada dalam kita ni. Boleh jadi sebahagian Ali Zahir itu Nabi Musa kenal orang dalam negeri yang sama. Lah, boleh jadi kenal Musa. Tapi uslub dakwah Nabi Musa ni sangat tinggi teknologi dia. Iaitu Nabi Musa ambil kesempatan dalam bahasa rakata fursah berdakwah dulu. Nah, kita pun kalau mari orang nak berlawan kena apa, kita dakwah dululah. Bagi tahu dulu. Bahawa dunia ni kecil, dunia ni sementara, dunia ni apa yang aku bawa ni daripada Allah, apa yang yang aku sampai gini benda kebenaran. Kalau kamu terima, kamu selamat. Kalau kamu tak terima, mungkin atas dunia ni kamu hebat. Tapi di akhirat kamu akan celaka. Jadi kita cuba. Hasil daripada sentuhan Nabi Musa Alaihissalam. Nabi Musa bagi sedikit je. Kan? Orang panggil cuit uh, sikit dia punya Ali Sehir jangan menipu kalau betul aku bawa ni daripada Allah kamu naklah sokong maka ketika itu menyebabkan goyahnya puak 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 Ali Sehir sampai berbisik-bisik sama dia dan diantara bisikan yang menarik yang insya Allah kita akan tengok nanti dalam episod akan datang apa jadi dengan Ali Sehir setelah mereka kalah kepada Nabi Musa Alaihissalam Maka kesimpulan daripada apa yang kita belajar pada kali ini pada jemaah sekalian, ha, iaitu Fir'aun telah menggunakan isu konon-kononnya Nabi Musa nak mengeluarkan mereka bukan nak berdakwah, bukan nak nak berdakwah. Baik. Yang kedua kita kena belajar dengan ahli sihir. Eh? Mana boleh belajar dengan ahli sihir? Kan saya pernah sebut dulu kepada tuan-tuan dan puan-puan, kita ni syaitan musuh Tapi strategi yang digunakan oleh syaitan Untuk meruntuh, untuk menggoda manusia Kita kena belajar Itu teknik Ini pun Alisahir ni kata apa Jangan berkelahi buat kita oh, Waliyat well, tu Alisahir kata apa Kita kena datang Sofa So mak tu sofa Fa ajmi'u kaidakum summa tus. jangan kelai, jangan kelai. jadi kita ni kadang-kadang sama-sama kita umat Islam kelai. Dalam apa saja pun kelai sama kita. Tapi kalau dia baik dengan kafir, dia boleh pula takwil kata-kata si kafir tu. Allahu akbar. Tapi sama-sama Islam ni tak ada lah. Nak cari jalan perdamaian, nak mendekatkan, nak mengharmonikan, Bahkan batu api banyak. Masya Allah, tabarakallah. Jadi ahli saya kata, kalau kita berkelahi, kita akan kalah. Semak tu, sofa. Ha, jadi kata di para ulama, kata para, Iza hasalan niza, hasalan fashal. Bila mula goyah, mula kita tak bersatu, di situlah bibik-bibik kekalahan kita ada di situ. Maka para alinya, ali apa ni, Ali Sahir Bila dia dengar benda baik dia dia sebenarnya dia bukan jahat sangat tapi suasana kalimatul haqqah tu asir kata-kata yang benar akan memberi kesan dalam jiwa manusia apabila orang yang bercakap itu mukhlis seorang yang ikhlas ini penting sebab itu bila Nabi Musa lontar kata-kata tadi Ali Sehir terpaksa berbisik-bisik sama dia, berbincang-bincang sama dia, dan kita tengok nanti hasil daripada itu apa terjadi kepada Ali Sehir, apa jadi kepada Tungkat Musa, apa jadi kepada Fir'aun. Insya Allah pada Jumaat ah esok kita sambung dalam siri yang akan datang bermula ayat 65 Bermulalah episod perlawanan, game bermula. Insya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sambung dalam siri yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Taala beri kepada kita semangat untuk tadabur Quran, semangat untuk mudar satu Quran apa dia panggil tadarus Quran, semangat untuk berdiri berqiam dan baca Quran di akhir-akhir Ramadan ini insya Allah. Mudah-mudahan kita tersenarai dalam senarai orang yang dibebaskan dari api neraka kita dan keluarga kita semua dan kita berakhirnya Ramadan dengan kudus-dosa kita diampun oleh Allah Azza wa Jalla. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh